Okay, sebelum saya nak masuk hadis yang ketiga, hadis yang pertama ni antara kelebihan sedekah ialah mereka akan mendapat naungan daripada arasy, sehinggalah mereka itu dihisab. Qala Allah fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Ini suratul munafikun itu ayat hujungnya, ayat sebelumnya itu Allah kata, dan belanjakanlah sebahagian daripada harta rezeki yang kami kurniakan sebelum mati. Nanti kebanyakan kita ni dia ghaflah, dia lalai. Nanti Allah Ta'ala berkata lagi, fayaqula rabbi laula. Jadi apabila kita dekat nak mati itu, maka kita akan berkata kepada Rabb, laula jikalau akhartani, dilambatkan ila ajalin qarib, masa matiku ila ajalin qarib, kepada ila maknanya kepada sedikit masa, supaya boleh bersedekah. Jadi satu lagi keterangan ayatnya ialah apabila kita dah mati, kita minta hidup semula untuk bersedekah. Jadi kalau begitu keadaannya, bersedekah malam ni juga, takut pagi besok tak sampai. Tak sampai. Di antara kelebihan bersedekah itu ialah kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna sadaqatal muslimin turidu fil amri. Sesungguhnya sedekah bagi orang Islam itu dia akan dapat, maksudnya mengucap dua kali masyadah, ataupun hujung hadis itu mati dalam keadaan, untuk mengelakkan mati dalam keadaan buruk. Inna sadaqatal muslimi turidu fil amri, maksudnya dapat mengelakkan daripada mati buruk. Antara kelebihan sedekah lagi ialah Allah Ta'ala mengampunkan dosa. Satu lagi kelebihan sedekah lagi ialah siapa-siapa yang menghadapi sakit berat, maka bersedekahlah dia boleh menyembuhkan penyakit. Dan antara kelebihan sedekah lagi ialah boleh memanjangkan umur. Jadi siapa-siapa nak panjang umur, sedekahkan semua otot panjang umur. Memang sedekah boleh memanjangkan umur. Tapi kalau nak panjang umur, nak panjang umur sungguh, sedekah semua. Panjanglah. Gitu. Kalau begini. Jadi kita masuk hadis yang ketiga, wa an Abi Sa'idil Khudri radhiyallahu anhu anil Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, ayyuma muslimin kasa musliman sauba ala ghurin kasakhullahu min khudril jannah wa ayyuma muslimin at'ama musliman ala ju'in at'amahullahu min simaril jannah wa ayyuma muslimin saqa musliman ala dhama'in saqahullahu minal huminar rahikil mahtum. Rawahu Abu Daud wa fi isnadu li. Okay. Dan diriwayatkan dari seorang sahabat Nabi yang bernama Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, ya, mana-mana seorang yang Islam menyaluti seorang Islam akan satu pakaian atas telanjang, yakni waktu berhajat kepada pakaian, nescaya menyaluti dia akan oleh Tuhannya daripada segala pakaian hijau syurga. Ataupun hadis lainnya, siapa-siapa yang memberi pakaian kepada orang lain yang memerlukan pakaian, besok di padang mahsyar dia ada baju. Ada baju. Jadi ada hadis lain pula nak. Siapa-siapa yang berkendak kepada kenderaan di padang mahsyar, maka berilah kereta rumah itu kepada orang lain.
Itu memang ada hadis tu, tapi saya tambahkan kereta tu. Siapa-siapa yang berkenderaan di padang mahsyar, maka berilah kenderaannya pada orang lain. Beri kenderaan lain tu saya tambah. Jangan, itu bukan hadis. Begitu juga lah. Dan mana-mana seorang Islam memberi makan seorang Islam atas laparnya, saya memberi makan akannya oleh Tuhan segala buah-buahan syurga. Dan mana-mana orang Islam yang beri minum ia akan seorang Islam atas dahaganya, nescaya memberi minum akan dia oleh Tuhan daripada minum yang bersih yang bermeteri bijananya, emas yang ada namanya di situ. Bagi orang minum. Cara orang nak bagi orang minum. Cara-cara orang nak bagi orang minum. Atas usah no, tak? Kowi je dah. Serokah lah kowi tu. Apa ni? Kuku. Kuku ada. Serokah lah pada kuku itu tak? Tambah-tambah kalau yang minum itu orang yang belajar agama. Telah merewetkan dia alih berlaut daripada isnad yang lembut. Maksudnya isnad yang lembut ini isnad yang sahih juga. Hadis yang keempat. Wa an Hakim bin Khizam radhiyallahu anhu ma anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala al yadul ulya khairun minal yadis sufla wa abda biman ta'ulu wa khairan sadaqati ma kana al-zahri ghinni wa min yastafif yu'affahullah wa man yastabni yubnihillah mutafakun alaih wa lafzul al-Bukhari. Dan diriwayatkan daripada seorang sahabat Nabi yang bernama Hakim bin Hazim radhiyallahu anhuma daripada Nabi SAW terbersabda, ia tangan atas itu lebih baik dari tangan bawah. Jadi tangan atas ini, maka hadis ini terpakai kepada orang lewinda sahaja. Ya, okay. Tangan di atas, maka terpakai kepada orang lewinda saja. Itu saya cakap. Itu lebih baik daripada tangan yang menadah menerima daripada yang memberi. Okey, maksudnya gini ya. Yang dikatakan tangan di atas yang lebih baik itu ialah orang yang memberi. Yang ditegah itu ialah meminta itu untuk diri sendiri dan untuk mencukupkan pendapatan kita. Jadi maksudnya benda itu cukup, tetapi kita meminta-minta supaya dianya lebih pada cukup, maka itu yang ditegah. Itu saya kata tadi tak? Maksudnya, maka hadis ini terpakai kepada orang lewinda yang tangan di atas, yang tangan di bawah itu umumlah gitu. Jadi yang bermaknanya yang dikatakan tangan yang di atas lebih baik tangan di bawah itu ialah yang tangan di bawah ini untuk diri sendiri. Tetapi kan kita tengok dekat Maidin tu ada orang yang derma singgit ke kotak tu. Dia lalu ya singgit bang, infak singgit bang. Dia lalu ya infak singgit bang. Yang tu tak kono kat dia. Yang dia minta tu tak kono dekat dia yang hadis ini. Yang tangan di bawah tadi. Sebabnya kata Nabi, satu hadis lain, isfa'u tukhuru tujaru wa yaksillahu ala lisani nabiyihi masya Allah. Riwayat Bukhari, pohonkanlah apa-apa permintaan kamu untuk menolong orang lain, nescaya kamu akan mendapat pahala. Itu bab lain pula. Yang minta derma tu lah, janganlah katalah kau yang minta derma untuk madrasah itu yang minta derma itu, maka hadis ni tidak terpakai. Sebab dia bukan minta untuk diri dia minta untuk orang lain.
maka itu diberi pahala. Jadi permintaan untuk meminta orang lain itu diberi pahala. Tetapi kalau yang meminta itu orang lewina, tak betul. Sebabnya dia adalah golongan memberi. Tapi ada juga lah jenis orang begini lah. Kerbaunya 59 ekor. Dia pun ambil kerbau orang. Tanya kenapa abang ambil lagi seekor? Nak cukupkan 60. Yang tu jadi masalah kan? Nak, yang tu jadi masalah kan? Ya, kerbau dia dah 259 ekor. Ataupun dia minta kerbau orang lain. Ataupun dia curi kerbau orang lain. Tujuannya untuk mencukup kerbaunya itu. Maka itulah yang ditegah. Maksudnya yang meminta untuk diri sendiri itulah yang terdekat. Illa dia pakai, illa dia miskin, itu ada hak dia meminta. Dalam surah Al-Baqarah tak ada nak, apabila seseorang itu meminta maka berilah. Jadi Allah sambung, permintaan yang meminta sekali itu lebih awla diberi daripada yang minta berkali-kali. Sebabnya minta sekali ini dia ada maruah diri, dia takkan minta dua kali. Maka beri. Kecuali orang yang meminta itu ialah orang yang fakir dan miskin, maka tak salah dia minta. Tetapi ada hadis lain, daripada meminta-minta baiklah kita pikul kayu, jual kayu. Okey. Dan mulakan olehmu dengan beri siapa yang lazim atasmu nafkah. Jadi siapa yang kita nak sedekah ini, dia sama jugalah seperti hak zakat. Jadi yang nafkah di sini, atasmu nafkah ini ialah, kalau itu ialah kerabahlah yang paling hampir, suami, anak dengan isteri itu tanggungan. Dan sebaik-baik sedekah itu barang yang dikeluarkan daripada yang tiada berhajat kepada barang yang disedekah itu. Maksudnya, kalau umum pada hadis ini ialah yang kita lebih daripada yang kita tak perlu. Tapi jangan hantar yang usah. Nah, itu jangan hantar yang usah. Kadang-kadang ni ada lah pengalaman lah kan. Madrasah minta bantuan, macam-macam bantuan lah. Jadi dia nak mengosongkan stor rumah dia, bondo pecah, bondo rusak, bondo berkarat, dihantar ke madrasah. Adalah puih lah mualih. Betul tak? Gitu jangan hantar yang tu lah. Maksudnya tiada berhajat ini ialah kepada barang yang maksudnya yang kita tak perlu. Bukannya yang tak perlu tu benda yang rosak. Sebab ada hadis lain . Jadi maksudnya dalam Quran sebut, Allah sebut, jangan kamu bersedekah sedangkan benda yang kamu sedekah itu kita pun jijik tengok dia. Sehingga Allah mengatakan dalam Quran itu, sehingga kamu nak pegang pun tak sanggup. Jangan sedekah yang itu. Jadi maksudnya yang tidak berhajat ini ialah lebihan daripada hajat kita, tapi hendaklah ianya benda yang baik. Dan wajib atasnya nafkah. Yang sedekah itu bagi dirinya, dan yang wajib atasnya nafkah. Atasnya nafkah itu ialah orang maksudnya karabah. Jadi maksudnya susunan tu. Jadi maksudnya sedekah ini dia lebih kurang, dia punya gulungan tu sama dengan gulungan zakat. Barang sedekah itu bagi dirinya lebih daripada yang berlebih daripada apa yang ada padanya. Dan wajib atasnya nafkahnya, iaitu yang nak diberi. Dan siapa menahan dirinya daripada sedekah, saya ditolong Allah akan di atas tahan dirinya. Jadi elakkan meminta-minta kecuali perlu. Dan orang siapa memadakan dengan barang yang ada pada dirinya, saya Tuhan jadikan dia dia berpada, maksudnya barang siapa yang ada pada dirinya, saya Tuhan jadikan dia pada. Bersetuju riwayat di atas Bukhari dan Muslim. Jadi maksudnya barang siapa yang memadakan barang yang ada pada dirinya, niscaya Allah akan mencukupkan. Tetap jadi berpada-pada. Sebabnya yang ada ni semuanya nak tinggal Melaka lah. Alhaqumut takasur hatta zutumul maqabir. Tak. Manusia itu dia mengira-ngira ataupun menyebut-nyebut.
hartanya ataupun dunianya sehingga masuk kubur. Sama ada dia masuk kubur ataupun orang masuk kubur. Jadi kalau dia masuk kubur, jadi kalau orang masuk kubur, kalau orang yang masuk kubur, orang akan kata tak, si manusia ni orang kata, oh dia tu jangan yang mati tu hebat tau. 8 biji buah rumah, 16 biji kereta. Sehingga masuk kubur, orang masih menyimpan harta. Ataupun kita ketika kita nak mati itu, kita lagi masih lagi mengira-ngira harta. Mengira harta kita. Jadi wailul cilakalah bagi mereka yang mengira hartanya tapi tak sedekah. Patutnya dia kira, dia kira, dia kira, dia sedekah. Bukan dikira, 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 dia simpan. Yang dikira, dikira, simpan itu tak boleh. Apa sebab dia simpan? Sebabnya dia bergantung pada hartanya dan dia tidak bergantung kepada Allah. Bagaimana? Dia akan kata tak, aku mesti ada banyak ni supaya aku, dia banyak tu. Maksudnya kalau dalam kitabnya mengatakan, menyangkalah mereka itu dengan mengira-ngira harta itu bahawa mereka tidak mati. Gitu. Apa sebab dia kata tak mati? Okey. Dengan dia mengira-ngira dan banyaknya harta itu dan menyangkalah umurnya panjang. Sebabnya dengan duit itu, lepas salam Colombia, lepas Colombia, mana-mana lah, akhir sekali hospital besar sebab duit dah habis, duit insurans tu dah habis lah, akhir sekali mati. Jadi dia gini lah, masuk Colombia pun kalau menang boleh orang doktor, dia ada seorang lagi yang tongah-tongah tu, dia boleh mencolah masuk melekat maut. Nasib tak baik, doktor pergi dulu. Jadi yang ditegah itu mengira-ngira. Mengira tu tak apa, kita menego mesti kita kira. Yang tak boleh tu mengira-ngira. Dengan kita mengira-ngira itu, kita menyangka-nyangka bahawa dengan harta ini boleh menyelamatkan kita. Yang itu yang masalah, sehingga hilang pergantungan kepada Allah. Itu. Jadi untuk supaya kita tidak menjadi orang yang bergantung kepada harta, maka hendaklah kita bersedekah. Kira-kira-kira sedekah. Kira-kira-kira sedekah. Bukan kira-kira-kira simpan. Bukan kira-kira-kira simpan. Yang jadi masalahnya, dia kata, selagi tak cukup 2 juta, saya tak sedekah. Dapat 2 juta, mati. Siapa orang kaya? Orang rumah. Gitu. Orang rumah pun kahwin lain. Jadi maksudnya, itu sebabnya maksudnya kita diperintahkan sedekah sebelum mati. Kita masuk hadis yang kelima. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, qila ya Rasulullah ayu sadaqah afdal, qala jahdul mukilli wabda biman ta'ulu, akhrajahu Ahmad wa Abu Daud wa sahahu Ibnu Huzaimah wa Ibnu Hibban wal Hakim. Dan diriwayatkan daripada seorang sahabat Nabi yang bernama Abu Hurairah radhiyallahu anhu, katanya, ditanya orang akan Rasulullah, katanya, ya Rasulullah, apakah sedekah yang lebih utama? Jawab Rasulullah, sekuasa yang disedikitkan ini kadar yang upaya tanggung memberi daripada sedikit harta. Dan mula alihmu dengan bersedekah, maka lazim nafkahnya atasmu. Jadi nak dikata-kata Nabi yang ujung tu, kalau nak sedekah, mulakan dengan lazim nafkahnya atasmu. Maksudnya karabah yang hampir. Tapi sebelum itu, sekuasa yang sedikit, yang kadar yang upaya. Gitu. Jadi dia gini dah. Orang Lebinda dia sedekah RM5. Kata orang Lebinda, itulah sekadar kuasa saya untuk bersedekah, untuk sedekah. Orang Taman Ampangan sedekah RM100. Itulah kadar sedekah bagi kami, kata orang Ampangan.
Jadi kaedah sedekah orang liminda ni boleh pakai tak? Boleh pakai ke tak boleh? Tak boleh lah. Orang tak pangan-pangan tak seratus, orang liminda lima ringgit, tak jadilah. Itu dikatakan bahil kedekut. Jadi kalau orang tak pangan-pangan boleh sedekah seratus, orang liminda standard ni lah 1,000. Dia sebabnya nak, dia kadar, maksudnya kadar harta kita. Kadang-kadang dia bermain dengan ikhlas. Dia bermain dengan ikhlas. Saya ikhlas RM5. Itu alasannya. Sama juga alasannya. Saya beri satu contoh ya. Di pantai sana ada bangunan yang tepi bukit tu, dulu ada pengajian tu. Zaman Syekh Murtada dulu, dibuat oleh Syekh Murtada ada pengajian. Jadi bangunan itu dibuat oleh arwah Datuk Rashid ni, 4 tingkat, 5 tingkat. Maka gini lah, maka ditanya kepada orang pantai, kenapa tak pergi mengaji? Dia kata, saya dapat maklumat bahawa bangunan itu nak runtuh. Jadi orang yang berkata bangunan runtuh tu matilah, bangunan tu tak runtuh-runtuh juga. Jangan jadikan alasan bangunan nak runtuh, sudahnya tak pergi mengaji. Nah, bangunan tu tak runtuh pun. Jadi sama juga lah, kita menggunakan kadar ikhlas. Ikhlas saya RM5. Betul nak? Betul RM5. Tapi kita tengok pula, dia punya estro 400. Estro rumah dia 400. Tak masuk lain-lain hal lah. Gitu. Jadi maksudnya, tak kenalah RM5 tu. Tak kenalah ikhlas tu lah. Sebabnya orang yang duduk taman lain boleh beratus-ratus, kenapa orang lain minta RM5? Jadi jangan gunakan alasan ikhlas itu untuk tidak bersedekah. Sebabnya itu ialah kadar harta itu berbeza. Itu maksudnya kalau kita tengok orang yang lebih dari kadar hartanya, mesti insyaAllah lah banyak lah kan gitu. Jadi dia kata, sekuasa yang sedikit, iaitu kadar yang upaya tanggung memberi daripada sedikit harta. Tapi Islam pun tak bagilah sedekah semua. Tapi kalau siapa-siapa nak jadi Sina Abu Bakar, silakan. Abu Bakar dia sedekah semua. Omar setengah. Sina Osman 1/3. Ali dia tak ada harta, tapi dia sedekah apa? Ali. Ali ni babul ilmu. Dia mengajar ilmu. Gitu. Okey. Hadis yang ke-6. Wa anhu radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tasaddaqu faqala rajulun ya Rasulullah indi dinarun. Qala tasaddaq bihi ala naqsik. Qala indi akharu qala tasaddaq bihi ala waladik. Qala indi akharu qala tasaddaq bihi ala khadimik. Qala indi ukhru qala anta absarahu bihi. Rawahu Abu Daud wa Nisa'i wa Sahih Ibnu Hibban wal Hakim. Dan diriwayatkan daripada sahabat Nabi yang bernama Abu Hurairah, juga katanya telah bersabda Rasulullah SAW, bersedekahlah sekalian kamu. Maka berkata seorang lelaki daripada sahabat, ya Rasulullah, ada pada hamba 1 dinar. Sabdanya, sedekahkan olehmu akan dia atas dirimu. Jadi maksudnya dia ada 1 dinar. Jadi untuk diri dia lah dulu. Maksudnya tanggungan dia lah dulu. Lepas tu kata lelaki itu, ada pada hamba 1 dinar yang lain. Sabda Rasulullah, bersedekahlah engkau dengan engkau tu atas anak engkau. Itu yang ni, yang ni maksudnya ialah nafkah ni. Nafkah. Jadi dia ada 1 dinar untuk diri dia, 1 dinar untuk anak dia. Kata lelaki itu, ada di sisi hamba dinar yang lain. Sabdanya, sedekah olehmu atas khadam kamu. Bayar gaji dulu. Bayar gaji dulu.
Kata lelaki itu lagi, ada sesi hamba dinar yang lain. Sabdanya, engkau lebih tahu dengan dia pada siapa yang kau nak beri. Ha, jadi bermaknanya lah, kalau kita ada satu dinar, nafkah diri kita dulu. Kalau kita ada dua dinar, nafkah anak kita dulu. Kalau anak itu wajib nafkah. Kalau ada kita tiga dinar, nafkahlah isteri dulu. Kalau ada dinar yang keempat, nafkahlah khadam dulu. Dinar yang kelima itu. Ha, jadi maksudnya ialah sebelum kita sedekah, sebabnya hadis-hadis mengatakan lebihan daripada tanggungjawab, barulah kita sedekah. Ha, begitu. Wa an Aisyah radhiyallahu anhu qalat, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, iza anfaqatil mar'atu min ta'amin baitiha ghairu mufsidatin kana laha ajruha bima anfaqat ajruhu bima aktasaba. Sebelum tu li wajiha walil hadimi mislu zalik la yang kusubahum min ajri ba'di syai'a, mutafaqun alaih. Dan diriwayatkan daripada isteri Rasulullah yang bernama Siti Aisyah radhiyallahu anhu, katanya telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apabila membelanjakan oleh seorang perempuan daripada makanan rumahnya dengan tiada merosakkan, yakni tiada melampau pada nafkahnya, nescaya ada baginya pahalanya dengan siapa yang telah menafkahkan di akad dia. Jadi kalau bagi orang perempuan, kalau dia buat kuih talam ubi ataupun dia buat kuih bingkang, bingkong, lepas tu dia nak bagi jiran sebelah, tak payah minta izin suami. Melampau kuih kodok pun tak boleh lagi kong sebelah, maka tak perlu minta izin suami, tak salah pun. Maksudnya tidak melampau. Ha, jadi maksudnya kita buat mie goreng nak bagi orang sebelah, yang itu tak perlu minta izin suami, sebabnya kadarnya tak banyak. Buat sebegitu bagi orang sebelah. Ha, gitu. Buat kambing bagi orang sebelah. Ha, gitu. Maka yang itu tak perlu minta izin suami. Nescaya ada pahalanya dengan apa yang telah menafkah akan dia, dan bagi suaminya pahala dengan apa yang telah dapat pada usahanya isteri, dan bagi khadamnya pahala seumpama dengan itu, tiada kurang oleh setengah daripada mereka daripada pahala setengah akan sesuatu. Ataupun khadamnya yang kocok ke rumah tu dibuat buat kuih kodok antar jiran sebelah, yang itu juga tak perlu minta tuan ni. Ha, tapi jangan hantar hari-hari. Ha, kan suami mula sebelah tu. Ha, jadi maknanya hantar sekadar tidak merosakkan tuan rumah. Khadam pun boleh hantar, isteri pun boleh hantar. Suami memanglah boleh hantar anak itu. Ha, jadi maksudnya boleh ya. Kalau khadam, kalau orang gaji rumah kita tu lah, dia buat lebih bagi orang sebelah, jangan marah. Sebabnya ada pahala bagi tuan rumahnya. Ha, gitu. Okay. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala ja'at Zainabum ra'atubni mas'udin faqalat ya Rasulullah innaka amartal yawma bi sadaqah wa kana indi huliili fa aradtu an tasaddaqa bihi faza'amat nu mas'udin annahu wa waladahu ahkumin atasaddaqu bihi alaihim faqala nabi sallallahu alaihi wasallam saddaqa nu mas'udin zawjuka waliduka ahkumin tasaddaqti bihi alaihim. Rawahul Bukhari. Dan diriwayatkan daripada seorang sahabat Nabi namanya Abi Sa'id Khudri radhiyallahu anhu, katanya telah datang seorang perempuan bernama Zainab, isteri bagi seorang sahabat Nabi yang bernama Abdullah bin Mas'ud. Maka berkata ia, ya Rasulullah, bahwasanya Tuhan hamba telah menyuruh pada hari ini akan bersedekah, dan ada pada hamba pakaian seperti gelang dan seumpamanya bagi hamba. Maka berkehendak hamba bahawa hamba sedekahkan dia. Maka berkata Ibnu Mas'ud, bahwasanya ia dan anaknya lebih mustahak orang yang hamba bersedekah dengannya atas mereka itu, kalau tidak
melebihi nafkah. Kalau tak cukup, jangan jangan sedekah. Tapi tak salah pun kalau tak cukup bersedekah. Sebabnya tak salah pun. Tapi syaratnya ialah kita sanggup. Maksudnya nafkah kita, kita tak cukup. Sepatutnya kita menafkahkan diri kita dulu nak. Belanja kita RM50 untuk keluarga kita hari itu. Tapi ada orang minta 10. Dia bagi juga. Jadi dia dengan anak-anaknya nanti dia pun pakat-pakat, hari ini kita makan roti. Ayah tak dapat nak boleh ikan sebab RM10 lagi dah bagi orang. Maka yang itu adalah terbaik. Abdulnya kalau sanggup buat begitulah. Tapi di sini dia kata kalau nak sedekah, kalau tak cukup untuk diri sendiri, maka gunakan untuk diri sendiri dulu. Maka sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam telah benar kata Ibnu Mas'ud, suami dan anakmu lebih mustahak orang yang engkau sedekahkan dengan dia atas mereka itu. Sebabnya tak cukup. Kalau cukup, kalau berlebih, silakan. Okey. Wa Ibnu Umar radhiyallahu anhu maqala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yazalu rajulu yas'alu nasa hatta ya'ti yaumil qiyamah wa laysa fi wajhihi maz'atu lahmin. Diriwayatkan daripada seorang sahabat Nabi yang bernama Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu, katanya telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sentiasalah seorang lelaki itu meminta sedekah kepada orang-orang hingga datang ia pada hari kiamat, padahalnya tiadalah mukanya segumpal daging. Jadi maksudnya mukanya jatuh dagingnya bagi mereka yang meminta-minta. Jadi itu sebabnya tangan di atas. Jadi maksudnya kalau maksudnya kita, ya, tapi tak dapat nak elak ya. Pasti wajib ada fakir miskin. Tapi hendaklah kita keluar daripada miskin ini kepada orang yang memberi. Kita bukan orang yang meminta ya. Sebabnya Allah tak suka orang yang meminta ni. Jadi elakkanlah daripada meminta-minta. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala. Ini saya tolong bacanya ni ya. Tuan-tuan ni rasanya boleh baca kat rumah sendiri. Tapi saya tolong baca. Qala Rasulullah SAW, man yas'alun nasi amwalahum takassura fa innama yas'alu jamran fal yastaqilla aw la yastaksir. Rawahul Muslim. Dan diriwayatkan daripada seorang sahabat Nabi yang bernama Abu Hurairah radhiyallahu anhu, katanya telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siapa minta sedekah ia pada orang-orang akan harta mereka itu supaya dapat banyak harta, maka hanya meminta sedekah daripada api. Itu jadi maknanya tak layak langsunglah kalau orang lebih dah minta sedekah. Sebab ia telah mencukupi. Jadi yang ditegah itu ialah minta sedekah untuk membanyakkan harta. Kurang RM2, 2 juta. Pergi minta ke orang. Kenapa tuan nak cukupkan 2 juta? Yang tu. Jadi maksudnya meminta sedekah bara api. Jadi kalau atas kapasiti dia orang miskin ataupun fakir, maka tak salah pun kalau dia nak meminta nak gitu. Dan sebaliknya nak, Allah Ta'ala amat menggalakkan kita sedekah. Kalau dalam Quran tu dia kata wasari'u alal maghfirah, ujung pada itu ialah sedekah. Bersegeralah kamu kepada minta ampun, ujungnya ialah sedekah. Lepas tu dalam surah Sajdah, perintah tahajud bersama sedekah. Lepas tu kalau kita jumpa ayat lain pula, sembahyang, maksudnya sembahyang fardu, ujungnya adalah sedekah. Dia semua dengan sedekah. Dia penutupnya dengan sedekah lah gitu. Okey. Hadis yang ke-11. Wa anil Zubair bin al-Awwam radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala,
la an ya'khuza ahadukum hablahu fayati bi khusmati minal khatabi ala zahrihi fayabaha fayakaffu biha wajha khairullah min an yas'ala alanna sa'a tauhu aw man aw mana'uh. Rawahu Bukhari. Sebelum tu ada bawah ni Wa'izubir bin Awam radhiyallahu anhu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey. Dan riwayatkan daripada seorang sahabat Nabi yang bernama Az-Zubair bin Awam radhiyallahu anhu daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda ia mengambil orang oleh seorang daripada sekalian kamu akan satu tali, maka membawa ia sebekas kayu api atas belakangnya, lalu dijualnya, maka terpeliharalah dengan dia air mukanya lebih baik baginya daripada meminta sedekah ia pada orang. Orang memberi mereka itu akan dia, atau tidak memberi mereka itu akan dia. Jadi Islam pula, apabila kita meminta, kalau yang sebaiknya dalam surah Baqarah itu Allah suruh beri. Tapi kalau tak nak beri, jangan halau, jangan herdik. Ataupun Allah Ta'ala kata apa dalam Quran tu, jangan dicampakkan benda yang kita beri itu kepada dia. Nah, bang, RM2, bang, RM2, ambil RM2 campak muka kan. Jadi kalau kata Allah Ta'ala jangan buat begitu, maksudnya jangan kamu menyakiti orang yang meminta itu. Kalau kamu tak nak beri, cakap tak nak beri. Kalau maksudnya, tapi Allah suruh beri, tapi jangan menghedik ataupun menghalau ataupun mencampak nak. Ha, kita campakkan duit itu ke muka dan sebagainya. Kalau tak nak beri, cakap tak nak beri. Okey. Wa an samaratni jundubin radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al mas'alatu kaddun yakuddu biha ar-rajulu wajhahu ila ayyas ala sultana aw fi amrin la budda minhu. Rawahu Tirmizi wa sahahu. Dan diriwayatkan daripada seorang sahabat bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam namanya Sumarah bin Jundub radhiyallahu anhu, katanya telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, minta sedekah itu cakaran yang mencakar dengan dia oleh seorang lelaki akan mukanya. Bila besok di hari kiamat, kalau yang dia minta itu bukan dia dalam kategori fakir dan miskin, maksudnya dia berkemampuan ataupun dia boleh berusaha, tapi dia tidak nak berusaha, tapi dia meminta-minta, besok di padang mahsyar dia akan mencakar mukanya sendiri, melainkan bahawa ia meminta ia pada sultan atau pada pekerjaan yang tiada boleh tidak daripadanya. Telah meriwayatkan dia oleh Tirmizi, mengatakan hadis sahih ia akan dia. Melainkan bahawa ia minta ia pada sultan. Sultan ni lambang kerajaan, macam saya ni kan sakit buah pinggang, bolehlah minta bantuan pada kerajaan. Melainkan pada kerajaan tu, maksudnya ialah keperluan yang ia tak mampu lagi. Contohnya atau maksudnya dia bolehlah meminta-minta kepada kerajaan, ataupun dia meminta-minta kepada yang mampu daripadanya. Kalau dia menghadapi penyakit yang amat berat sehingga dia tak boleh bekerja dan sebagainya, sepatutnya dia tak payah minta kira. Maka hendaklah batu mal dan sebagainya memberinya ni gitu, bukan perlu meminta. Dah lah dia sakit, dia pula perlu pergi minta, mengangkat kawan tu naik batu mal. Kalau dia sakit berat, nak dapatkan bantuan tu dia kena pergi minta sendiri. Hancur kawan tu. Sepatutnya tak yang gitu lah. Dia sepatutnya batu mana dia ada ke hospital. Siapa tak mampu bagi. Sepatutnya ada kat situ. Bola batu dah orang sakit, gitu. Apa sebab ni? Kerani boleh makan duit zakat. Kerani ni dia ada dua tugas, satu mengutip, satu mengedar. Yang ada sekarang ni kutip dia, edar dia tak nak bagi. Sepatutnya dia
mengedar sekali. Carilah. Nah, itu bukan duit kita pun. Nah, bukan duit kita pun. Nah, itu. InsyaAllah. Okey, insyaAllah ya. Yang ni ada hadis yang ni ialah untuk merangsang kita bersedekah dan menegah kita daripada meminta. Dia bincangnya ialah galakkan untuk bersedekah, sebab sedekah ini yang pertamanya yang paling ampuh sekali, dia boleh ampunkan dosa. Ya. Sebabnya dalam wasarimul maghfirah itu, berserulah kamu kepada taubat fa'asdaku, maka Allah perintahkan kita bersedekah. Jadi maksudnya dengan bersedekah itu, dia boleh menghapuskan dosa, dia boleh memadamkan api neraka. Ya, banyak ya. Dia yang paling ampuh sekali ialah dia boleh menghapuskan dosa kita yang banyak mana sekalipun, maka dia boleh menghapuskannya. Lebih-lebih lagi ialah sedekah apa? Sedekah jariah, sedekah yang mengalir. Maksudnya mengalir itu yang berkembang, sedekah yang berkembang. Jadi maksudnya, jadi dia mudah je. Mana-mana sedekah yang ia melibatkan orang ramai, maka itu adalah sedekah jariah. Gitu. Jadi satu lagi ialah tegahan daripada meminta-minta. Naklah kita menjadi orang yang memberi. Maka hadis ini pun mengatakan bahawa orang yang memberi itu dia akan mendapat lindungan arasy ketika tidak ada perlindungan lain melainkan perlindungan arasy inilah. Maka dilindunglah oleh arasy di padang mahsyar sehinggalah dia bertemu Allah untuk dihisab. Jadi kalau dia telah mendapat lindungan arasy, maka hisabnya bagaimana? Hisabnya ialah hisaban yasira, hisabnya mudah. Jadi sedekah ni bila? Dah mati ke sebelum mati? Kalau Rabbi laula akhartani itu ialah sebelum mati, ila ajalin qarib, apabila kita dekat nak mati, apabila Allah Ta'ala membukakan. Dia apabila kita nak mati nanti, maka Allah akan membukakan. Kalau umur kita 68 tahun, Allah akan bukakan apa yang ada, yang ada yang kita dah buat 68 tahun itu, dosa ke, pahala ke, ataupun ada, maksudnya nanti ada, kita ada dosa, lepas tu dosa itu hilang sebab apa, maka kita akan melihatnya. Jadi apabila begitu keadaannya, maka ketika ini kita akan minta kepada Allah, akhartani, maksudnya beri masa sedikit, ataupun ila ajalin, sebelum hampirnya mati itu, maka beri masa sedikit, fa'asdak, supaya boleh bersedekah. Jadi maksudnya kalau itu, maka hendaklah bersedekah sebelum mati. Kalau dah mati, tak ada lagi sedekahnya. Itu hak orang rumah, hak anak, hak waris. Jadi siapa-siapa yang belum buat wasi, ataupun siapa-siapa yang belum sedekah. Kalau buat wasi pun dia kurang afdal lah, sebabnya dah mati. Jadi yang afdalnya, kalau kita nanti kalau tengok hadis lain, yang afdalnya masa kita hidup, semasa kita memerlukan harta itu, masa itulah kita sedekah. Tapi Islam tak bagi sedekah semua pun. Paling banyak pun 1/3 daripada duit. Kalau kita ambil duit 1 juta, 300 ribu. Sekarang balik rumah kan kira 1 juta, 300 ribu keluarkan segera. Jangan tunggu dah nak mati. Itu. Rasa orang lebih indah ni simpanannya 1 juta ketik. Ya, tak rasa lah kan? Itu. Ha? Tak tahu, okey.
Jadi yang belakang ni nanti kita akan bincang babul kismati serakah. Serakah ni nak bagi ke siapa? Bab pada menyatakan hadis yang menunjukkan atas membagi sedekah-sedekah, nak bagi ke siapa? Nanti kita akan tengok insya-Allah. Boleh, tapi tak sebanyak dia serakah ketika hidup. Sebabnya yang serakah tu waris. Yang serakah tu waris sebab dah jadi hak waris. Hak dia. Jadi yang dapat pahala dia. Jadi kalau begitu, serakahlah sebelum dapat ke waris. Serakah sebelum dapat waris. Sebabnya apabila dah mati, maka harta semua-semua-semua-semua tu hak waris. Kalau serakah tu kita pun ada, tapi tak sebanyak sebanyak mana. Sebabnya kalau nas yang lainnya mengatakan, kata Nabi, kalau nak serakah, yang afdal yang serakah itu ketika masih hidup, masih segar, masih bugar, tak macam gitu. Dia serakah ni kalau ikutnya tak perlu banyak. Jadi maksudnya tak, mana yang pentingnya kita ada ada serakah gitu. Selalu gitu. Jadi kadar-kadarnya bukan kadar semua. Kadarnya kadar-kadar yang lebih daripada harta yang kita ada. Tapi pula kalau nak tunggu berlebih, memang tak berlebih. Jadi maka di situ kita kena cari jalan bagaimana nak sedekah. Sebabnya sedekah ini, kalau kita tuan-tuan tengoklah Quran, daripada muka surat pertama sampai muka surat habis, semua ada perkataan sad dan qaf, disebut oleh Allah Ta'ala berulang-ulang kali. Jadi cara yang paling mudah lah, cara yang paling mudah untuk kita minta ampun ialah sedekah. Jadi apabila kita disuruh tahajud, hatta tahajud sekalipun, kalau tuan-tuan tengok ayat tahajud, maka pada ayat wujud tahajud tu fasad tak sedekah. Sebab dia menampung semua, dia menampung semua tu.